Kalau macam Chandra, macam me, Sasa kata ada. Sasa juga macam Sasa tu. Oh, ah, berada mata katne, ni apa ya? Me, ekene me, macam me, ada mata kanu bermaging ada sali bagi aku macam illegal tau. Oh, macam, dengan orang dekat kuter mana macam, oh laksa tu nak, oh, me, macam mata pulu anggida macam me masa bagi ganda ek. Ah, ini mana macam? Naya macam naya, ulan naya, ulan naya. Berapa nama meme? Pulau Anggela, kita nama mana balad di pangku? Naya hadisian naya, hadisian naya. Oh, makade? Bike ke? Ah, macam bike ke? Macam mau bike ke? Dalam berada teyan ni. Me, khaman naya. Baganingnya villa. Oh, wahai teyatur di lain na. Oh, khaman naya. Satiagaragi ni? Ele. Khaman naya bapa me basa kian naya sati. Oh, hadisian naya ele. Hari macam hari nama teyatur me di lain na. Bevilla ganingnya na. Hari bang, okay bang, hari jaya bang, na, hari. Me, moko cahamer egian ni, mengkat salad ini bagi nan. Utak bodi kalah dera lagi alu baca meiri ke, uhari honda eka baca. Oh, eh hitiya lagi, mata awat ika dawasa king, matoi salad ika dina apa, amat anu ane thing ugen. Ubanah parma kikiran kan neva sasa, balapanku, anti pada hebe eka me, beragla egian ni. Mana, macam. Sasa, me, pada antara tu mana scene ni kan? Anak cakap macam ni, umpamai bayak kat tukas kalla, mata ini polu dia la, ugi kila ya korat. Oye cakap macam ni, mau akhir hari si keren ni bangun oye rata endet ti, umpamai loko amat tu rata ni ni, oye tiga dawasi kini ni bang, oye me kolong oye boru iri siya kata, cakap macam hari honda eka amaja. Umpamai hari ni kene me bang, me. Pada hari yang baru pergi pasar, sasa. Pada hari yang pergi pasar. Pergi pasar hari yang? Kolo, mangu agak tahu me lede. Okun makaling, oleh pukai dua na itu ayah, ayah kalin dekani. Nanti aku pada hameka ama, rala sama yan ni.